Assalamualaikum dan selamat pagi cikgu-cikgu sekalian. Apa khabar pada pagi ini? Saya harap cikgu semua dalam keadaan yang sentiasa sehat walafiat. Walaupun kita dalam situasi yang sangat uh, sukar sekarang ini. Tapi tak apa. Janji kita duduk di rumah. Stay home, stay safe. Okey, untuk pada pagi ini uh, bengkel kita berkaitan dengan pengenalan kepada Microsoft Teams dan fungsi terbaru dalam Google Meet iaitu host itu kita akan apa nama tadi kita akan buat secara santai saja cikgu tak tak ada yang rushing sangat jadi hari ini saya bersama dengan cikgu Syam di belakang tabir mungkin suara beliau belum kedengaran lagi tapi saya dan sama cikgu Syam memang ada sekarang ini untuk itu Uh, perjalanan bengkel kita pada hari ini saya tak tetapkan Berapa lama kita akan tamat Kita akan tamat bila-bila masa sahaja Setelah uh, apa yang saya sampaikan dengan cikgu hari ini uh, Habis semuanya, kita akan berhenti setakat itu uh, Sepanjang bengkel ini nanti, untuk makluman cikgu-cikgu semua Kita ada sedikit kuis uh, Kuis 5 soalan sahaja uh, Tapi bagi pendengar bengkel kita secara live soalan tersebut tidak dikira sebagai prasyarat untuk cikgu dapat sijil. Janji cikgu dengar, cikgu isi selepas uh, bengkel ini, cikgu terus dapat sijil. Tetapi bagi yang kemudian daripada bengkel ini, maksudnya dia mendengar kemudian, maka kita akan uh, bagi sijil itu kepada yang berjaya menjawab kuis tersebut. Okey, dan semasa bengkel ini nanti juga saya akan uh, tekankan bahagian yang saya akan tanya dalam kuis itu nanti. Ya. Okey, sebelum itu kita perkenalkan dulu ringkasan uh, bengkel kita pada siri satu ini. Kita dah tak berbengkel kalau tak silap saya, hampir satu tahun dah rasanya. Jadi ini kita berjinak-jinak kembali berbengkel ini uh, dan diharap cikgu-cikgu semua uh, sudilah mendengar saya bercakap dan saya sebenarnya bukan yang, yang pakarlah, cuma hasrat saya ingin berkongsi dengan cikgu-cikgu semua apa yang saya tahu so, uh, dengan harapan uh, saya akan dapat ilmu yang baru daripada perkongsian saya pada pagi ini. Okey, uh, terlebih dahulu saya tunjuk dulu lah uh, ringkasan bengkel kita pada pagi ini. Okey, untuk pagi ini uh, kita akan belajar bagaimana uh, nak join Microsoft Team guna browser. Uh, selain itu juga saya akan masukkan uh, bagaimana nak join menggunakan app nanti. Uh, seterusnya fungsi asas dalam Microsoft Team. Sebab sebelum ini Microsoft Team kita tak pernah pingkat uh, PPD kita tak pernah ajar lagi bagaimana menggunakan Microsoft Team dan pada pagi ini kita berpeluang untuk menerangkan secara ringkaslah hasrat saya, objektif saya untuk berkaitan dengan Microsoft Teams ini lebih kepada macam mana cikgu nak join sebab kalau untuk buat kelas rasanya Microsoft Teams ini uh, dia tak berapa menarik sangat berbanding cikgu guna Google Meet. Jadi saya nak ajar cikgu hanya sekadar cikgu join saja. Kalau cikgu dapat join, anda kata ada meeting besar-besaran yang melibatkan lebih ramai orang maka Microsoft Team adalah uh, satu uh, option yang mudah kita guna dan saya nak ajar bagaimana kita nak join meeting itu saja. Yang lebih nanti saya akan terang pada ujung dia. Okey, seterusnya uh, berkaitan dengan uh, ni uh, berkaitan masih lagi dengan Microsoft Team. Seterusnya berkaitan dengan uh, pengenalan interface terbaru Google Meet ini. Uh, saya nak kongsi dengan cikgu uh, apa fungsi host dalam Google Meet ini dan yang selalu saya jawab soalan mengenai bagaimana kita nak extend link yang selebihnya. Anda kata kita meeting tapi jumlah peserta kita ada 150. Tapi nak pakai meet juga. Kita boleh buat dengan cara kita extend link kepada peserta-peserta lain. Dan yang ini saya akan tunjuk dengan cikgu nanti. Seterusnya yang ekstra pada pagi ini saya akan cuba tunjuk berkaitan dengan satu add-on dalam Google Meet di mana cikgu-cikgu uh, yang handle dua link ini dia akan auto admit. Cikgu tak payah tekan butang accept sekiranya mereka uh, login menggunakan ID selain daripada ID kelima. Okey. Itu berkaitan dengan ringkasan bengkel kita pada pagi ini. Okey, pada akhir uh, bengkel ini nanti saya akan buka link berkaitan uh, bukan bu saya akan buka link Google Meet untuk cikgu bertanya soalan. Maka cikgu dijemput masuk dalam meet tersebut untuk bertanya soalan untuk saya jawab. Andai kata saya boleh jawab, saya akan cuba jawab. Tak boleh jawab, saya kumpul dulu soalan cikgu. Saya tanya yang pandai, saya jawab kemudian. Sebab siri bengkel kita ada banyaklah sebenarnya saya rancang. Cuma yang ini, yang pertama ini, siri satu ini, saya nak gilek-gilek uh, dulu cikgu. Tak ada yang rasa heavy sangat. Okey, seterusnya kita pergi kepada uh, tajuk apa yang kita nak bengkel pada pagi ini. Okey. Huh? Okey. Ha uh, ini adalah uh, tata cara untuk kita login uh, Microsoft Team sebab yang penting sekarang ini kita kena pandai join Microsoft Team itu sebab uh, masa mendatang bila ada bengkel-bengkel yang berkaitan yang memerlukan persertaan uh, peserta yang ramai. Maka kita perlu uh, menggunakan Microsoft Team ini untuk uh, menjemput semua peserta sekaligus dalam satu room. Okey, untuk itu uh, saya dah ada link sebenarnya link uh, berkaitan dengan Microsoft Team ini. Cara nak guna saja saya akan terangkan dengan cikgu Okey, kalau kita lihat Microsoft Team ni, sejap saya copy link dulu. Okey, kita copy link biasanya kalau yang ini saya tunjuk mengenai menggunakan desktop terlebih dahulu. Okey. Saya zoom sikit untuk kita lihat. Okey, link yang kita copy daripada WhatsApp itu kita letak pada URL bar ini. Ah di sini lepas kita dah copy, ah enter sahaja. Okey, bila dah enter, okey, ini paparan yang kita lihat. Ah yang sini ramai yang salah tekan sebenarnya. Biasanya dia akan tekan open yang ini, tekan yang ini, tekan yang ini dan tekan yang ini. Ah, mana satu yang betul? Okey, yang pertama sekali saya akan terang dengan cikgu nak masuk menggunakan browser sahaja. Cikgu tak perlu install pun Microsoft Teams sebab ada sebelum ini ada yang komplain bagi tahu susah nak pakai Teams kena install dulu baru boleh masuk. Sebenarnya tidak cikgu. Okey dan saya ingatkan cikgu yang ini ada dalam soalan kuis. Cikgu dengar betul-betul lah apa jawapan dia daripada pernyataan saya saya dah kongsikan jawapan dia untuk cikgu. Okey, Microsoft Teams ini ini interface yang kita buka menggunakan browser. Jadi, pertama sekali cikgu kena tekan cancel ini dahulu. Bila cikgu tekan cancel, maka cikgu tekan continue on this browser. Maksudnya cikgu nak buka Microsoft Teams itu pada paparan browser. Jadi, cikgu tekan saja dekat sini. Okey, bila cikgu tekan dekat sini, maka ini adalah paparan yang akan cikgu lihat. Okey, yang ini ID MOE saya. Saya masuk menggunakan ID MOE. Ha, tak apa, dia boleh guna ID MOE ini. Okay, tekan saja. dan yes. Ha, ini andai kata kita login menggunakan uh, ID MOE. Biasanya kita juga boleh login tanpa menggunakan ID mana-mana. Okay, kalau kita lihat sekarang ini, bila guna ID MOE ini, dia terus masuk dengan ID kita. jadi dia tak tanya bahagian mana satu user, mana satu bahagian nak masuk apa nama tadi? Nak masuk a saya cuba. mana satu tempat yang nak masuk nama? biasanya kita login ataupun kita menyertai meeting menggunakan Google Meet yang tidak mempersyaratkan kita masuk dulu ID ni. Nampak gayanya guna ID ni tak boleh. Tak apa, saya cuba lagi. Yang ini menggunakan ID MOE. Cuba kita menggunakan tanpa ID MOE. Sebenarnya kita boleh guna tanpa ID MOE sebab ya, apa nama tadi, uh, bengkel apa nama uh, Microsoft Team ini kita boleh buka tanpa ID sebenarnya. Okay, ha, sekejap saya cuba uh, ah, yang ini. Okay. Cancel. Okay. Kan continue. Yang ini saya masuk tanpa ID. Maksudnya, tak ada mana-mana satu ID yang saya masuk untuk saya masuk dalam apa nama tadi, dalam dalam Microsoft Teams ini. Cuma saya hanya masukkan URL sahaja. Okey, yang ini continue. Okey, tutup. Yang penting, bila kita dah sampai pada part ini, maksudnya kita kena masukkan nama. Ini paling penting. Okey. Mic ini boleh tutup kemudian. Nanti bila kita meeting, ada pernah saya jumpa lah bila menggunakan Microsoft Team ini, mereka letak link ni balik. Link yang kita guna untuk join ni, dia tampal dekat sini, dia tekan join. Itu salah, cikgu. Kita boleh guna nama kita dekat sini. Masuk saja nama. Pakai okay, contoh saya masukkan nama. Okey, nama saya sendiri. Lepas masuk nama, baru orang dapat kenal pasti siapa yang join meeting itu. Kalau cikgu nak letak nama selain nama cikgu, itu terpulang pada cikgu. Tapi biasanya kita nak meeting, kita menggunakan nama uh, betul lah. Jangan letak nama lain. Okey, ini part bahagian letak nama. Okey, ada request volume tak kuat. Sekejap ah uh, saya naikkan volume. Okey, uh, sekejap. Sekejap cikgu, uh. saya naikkan volume dekat YouTube sebab ada Uh, volume tak kuat. Uh, okay. Cikgu Syam macam mana? Okay kah? Sekejap uh, Yang berada dekat YouTube, kalau suara saya dah cukup kuat, tolong uh, komen kuat. Ah. Uh. Kalau tak cukup, saya tambah lagi. Okey, boleh boleh dengar dengan jelas ah yang berada dekat YouTube. Kalau boleh, cikgu komen boleh. Oh. Okey, ah, nampaknya cikgu Syam dah memberi syarat bahawa suara saya dah cukup kuat. Okey, bila kita tengok uh, seperti ini, maksudnya yang pertama sekali uh, yang ini saya highlight juga untuk cikgu, saya tanya dalam soalan kuis juga yang ini, uh, cikgu kena isi nama dulu. Uh, jangan isi, contohnya ada link yang menggunakan shorter link, dia letak gg.gg slash .gg itu, bengkel apa, meeting apa, dia tampal dekat sini. Itu salah sebenarnya cikgu. Kita kena letakkan nama kita supaya orang boleh recognize kita dekat sini. Jadi selepas letak nama, tekan butang, uh, kalau tak nak buka mic, uh, tutup je mic, lepas tu kamera tu, tekan butang join. Okey, kalau kita lihat paparan seperti ini, ini menyatakan bahawa bahawa kita tengah menunggu orang menerima kita masuk. Ha, jadi bila kita lihat paparan ini, tak apa, tunggu sahaja. Ha, lepas itu ada orang akan terima kita masuk. Ha, sekarang saya terima diri saya sendiri masuk dulu. Okey. Sekarang saya sudah berada dalam uh, paparan Meet. Eh, bukan, betul. Microsoft Teams. Sorry, minta maaf. Ah, ha, ke Meet saja. Okey, bila kita dah ada dalam paparan ini, maksudnya cikgu sudah bersama-sama dalam meeting tersebut. Okey, apa yang saya nak terang pada pagi ini berkaitan dengan semua tool yang ada di depan ini. Okey, yang gambar ini bukan gambar dalam Microsoft Teams cikgu ah. Ini adalah gambar yang saya letak kemudian. Semua yang ada dalam tim yang ini. Okey, saya akan tunjuk dengan Cikgu satu persatu uh, semua fungsi-fungsi dalam uh, ikon di bawah ini. Yang ini adalah masa kita meeting. Yang ini kita on-off kamera. Ha, cikgu buka, maksudnya Cikgu buka kamera, buka mic. Yang ini untuk share screen ataupun kita present. Kalau dalam Microsoft Meet, uh, Google Meet kita sebut sebagai present now tu dulu. Okey, seterusnya yang ini bahagian uh, setting untuk meeting ini. Ini angkat tangan. Uh, bagi signal untuk angkat tangan. Seterusnya yang ini untuk chatting. Nah uh, ini untuk chatting. Okey, bila kita klik chatting ini dia ada keluar paparan sebelah tepi ni. Sebab so, sekarang ni saya tak ada kawan untuk join. Uh, nanti saya minta Cikgu Syam untuk join. Kalau dapat Cikgu Syam tolong saya join. Saya copy dulu link untuk Cikgu Syam. Okey, uh, saya uh, tengah minta Cikgu Syam join saya nak tengok bahagian chatting ini sebab bila seorang dia chatting tak nampak. Yang tepi ini adalah jumlah uh, siapa yang bersama-sama dengan kita dalam meeting tersebut. Uh, Okey, andai kata uh, sini dia, ini jumlah peserta. Uh, jadi biasanya Google, Microsoft team ini boleh cecah terhingga, um, kalau ikut dalam website dia, dia bagi tahu 250 tapi penyertaan yang pernah saya lihat dia boleh cecah sehingga 300 penyertaan. Mereka kata cikgu nak buat meeting uh, PIBG dan sebagainya ataupun nak jemput mak bapak ramai-ramai, uh, inilah option yang paling senang cikgu guna. Sebab itu, pada pagi ini saya cuba mendedahkan dengan cikgu bagaimana nak join saja sebab join ini penting. Kalau cikgu dapat join, uh, maksudnya cikgu tak ada masalah uh, ikut meeting yang menggunakan apa uh, nama tadi Microsoft Team. Uh, dan seterusnya saya akan tunjuk dengan cikgu juga bagaimana kita nak kongsi skrin. Okey, nak kongsi skrin, kita ada butang di bawah ini. Okey, tekan dekat sini. Maka kita kena tekan yang bawah ini. Desktop or window. Tekan bawah ini. Okey, kita ada paparan yang ini. Ah, ha, ini semua skrin komputer yang saya ada. Dia berbeza daripada Microsoft Microsoft uh, uh, Google uh, Google Meet. Kerana Google Meet dia keluar terus yang ini pada tab Uh, Bisa now, tapi yang ini dalam bentuk tab yang uh, melintang seperti ini. Kalau kita tekan di sini, ini maksudnya semua window yang aktif. Uh, dekat sini semua window yang aktif. Dekat tepi ini adalah Chrome tab. Chrome tab ini uh, kalau kita letak satu lagi tab dekat sini, contohlah saya letak uh, yang ini saya uh, tak esal apa apa yang dekat sini, Cikgu buka dekat sini. Maka kita boleh kongsi menggunakan uh, Chrome tab ini. Uh, jadi paparan ini yang akan kita kongsi bersama dengan peserta-peserta meeting yang lain ataupun uh, kelas. Okey, ini adalah uh, chrome tab. Jadi saya tak detail bahagian ini cuma saya nak terang fungsi satu persatu. Okey, saya ada sekarang ini kalau cikgu lihat, kalau cikgu buat, dia akan keluar satu screen saja sebab sekarang ini saya menggunakan empat screen. Jadi saya ada empat paparan screen. Jadi saya kena pilih satulah. Jadi saya tak cuba satu-satu ni saya tak tunjuk cuma saya terang saja dengan cikgu nanti cikgu boleh cuba. pakai okay, contoh kalau saya tekan yang ini dan tekan butang share. Yang ini sama dengan Microsoft uh, Google Meet. Ha. Kalau window pula, ah yang ini cikgu kena highlight ha. Kalau window pula yang keluar dekat sini adalah paparan window yang aktif. Maksudnya window itu kita bukan dalam bentuk minimize. Dia tengah kita buka cuma dia berada pada belakang uh, apa yang kita buat sekarang ini. Jadi itu kita namakan sebagai window yang aktif. Okey. Dan yang, yang ini juga cikgu highlight ah dan saya bagi soalan juga dalam kuis yang ini ah nanti cikgu dengar betul-betul untuk cikgu jawab soalan kuis. Okey. Ah, ini semua screen. Yang ini window yang aktif, yang ini adalah paparan pada Chrome tab. Ah, yang ini kalau kita buka tab yang lagi banyak-banyak tab dekat sini, ah, yang ini akan keluar dekat sini. Ah, jadi cikgu senang saja kongsi. Contohnya cikgu nak kongsi youtube kepada peserta-peserta lain a inilah option yang paling mudah ataupun cikgu saya selalu lihat isu bagaimana cikgu present video dalam kelas ataupun dalam meeting biasanya video yang kita buka itu tak dengar suara jadi cadangan saya lah pada cikgu cikgu boleh letak video itu dalam google drive bila cikgu letak dalam google drive cikgu akan buka menggunakan tab di sini cikgu akan buka link video tersebut maka video tersebut boleh dimainkan dan cikgu akan berkongsi menggunakan Chrome tab. Secara automatik, konten daripada video tersebut sekali dengan gambar dia kita boleh kongsikan kepada peserta-peserta lain dengan bunyi. Ha, kalau kita kongsi saja uh, screen ataupun kita kongsi window, kadang-kadang bunyi itu kita tak dapat uh, letak sekali dalam meet kita ataupun Microsoft Teams. Boleh memang boleh tapi mungkin agak complicated sikit. Saya nak terang pun susah nak terang secara online ni kena bersemuka juga untuk saya terangkan dengan cikgu bagaimana boleh kita buat tanpa kita menggunakan fungsi chrome tab. Okey. untuk berkaitan dengan join Microsoft Microsoft Team ini saya rasa ini sahaja yang berkaitan dengan present now ataupun kita nak kongsi screen. Ah okey. Ini saya dah tunjuk tadi. Sekarang saya pergi kepada setting pula. Okay. Untuk setting ini, kita ada uh, paparan yang lain ini. Uh, show device setting. Ini adalah setting untuk komputer, cikgu. Bila tekan sini, kita boleh pilih uh, audio mana yang kita nak guna. Kalau kita ada dua jenis uh, sound card, maka kita boleh pilih sound card yang berlainan dekat sini. Kalau kita ada mic yang berbeza, kita boleh pilih mic yang lain dekat sini. Tapi biarkan default saja, cikgu. Supaya kalau cikgu gacau nanti, tiba-tiba suara cikgu tak kedengaran. Ini cadangan saya sajalah, cikgu. Okey, selebihnya yang ini tak tak penting sangat. Jadi saya pergi kepada fungsi ataupun setting yang lain. So call detail. Ha, yang ini cikgu nak kongsikan lagi link tadi kepada rakan-rakan yang tak tahu. Apa link kita Google uh, Microsoft Team meeting kita pada pagi ini. Cikgu klik sini. Klik dekat sini. Ha, kita boleh send dengan kawan-kawan lah. Tak keluar. Oh, maksud dia yang ini saya tak buka untuk chatting tadi. Yang ini kena buka pada siapa yang create link itu untuk chatting. Saya tak buka, saya tak on pada pagi tadi, saya terlupa. Jadi, tak keluarlah paparan chatting itu. Okay, seterusnya. Full enter. Enter full screen. Maksudnya, paparan penuh pada screen tersebut. Okay, seterusnya, gallery. Yang ini, kalau ada dua, tiga orang, dia akan bersusun-susun dekat sini. Tapi, saya ada uh, dua orang, tiga orang saja ni. Jadi tak ada uh, image yang bersusun-susun dan macam duduk dekat kerusi tu. Ha, uh, ini together mode ni. Yang uh, last uh, gallery ni dia susun gambar kotak-kotak macam Google Meet yang baru ini. Yang ini dia susun macam dekat stage. Uh, seterusnya yang ini tak penting. Uh, yang ini saya tak pastilah sebab tak pernah cuba yang ini. Okey. Yang last ini adalah hangout. Berhenti daripada menggunakan uh, Microsoft Team ataupun kita left daripada Microsoft. Okey. Sekarang ini saya masih dalam paparan penuh. Macam mana kita nak patah balik supaya ada toolbar dekat atas ni? Cikgu tolak ke sebegi atas, tengok butang pangkah, pangkah. Maka kita terus pada paparan browser seperti sebelum ini. Okey, kalau cikgu lihat dekat bawah ini, dia ada kosong hitam ini. Sebenarnya kalau ramai yang masuk dalam ini, dia akan nampak gambar cikgu bila yang buka kamera masa menggunakan Microsoft Teams. Okey, uh, seterusnya, seterusnya, Ah, uh, jadi untuk join Microsoft Teams menggunakan browser, saya sudah cover. Saya tunjuk pula bagaimana kita nak join menggunakan apps. Ha, yang ini kita dah install Microsoft Teams ha, elok-elok dalam komputer. Sekarang kita nak join menggunakan apps pula. Okay, saya left dulu yang ini. Left. Okay. Terusnya saya nak menggunakan apps. Jadi link tadi sama juga tepek dekat atas ini. Ha, dia tak boleh buka dalam Microsoft Teams. Saya kena buka dekat sini. Paste. Dan enter juga. Ha, sama juga kalau cikgu tekan yang ini, dia tak keluar lain kali tapi tekan cancel. Ha, ataupun cikgu terus tekan open Microsoft Teams. Cikgu boleh guna yang ini ataupun yang di bawah ini untuk buka menggunakan apps. Kalau cikgu buka guna browser, tekan yang ini, tekan yang ini. Ha, selesai. Maka cikgu boleh join menggunakan browser tanpa install. Yang atas ini kalau cikgu nak download, ha, ini dia bagi option. Jadi open Microsoft Team. Okey, ini paparan dia. Ini paparan menggunakan apps. Ini bukan browser. Jadi bila menggunakan apps ini, kita perlu setting yang ini. Masukkan sound computer. Okey, saya dah tick yang ini. Saya tak nak buka mic, tutup mic. Yang ini volume dia. Okey, seterusnya yang ini jangan peduli dulu lah cikgu ah yang ini advance sikit jadi kita fokus kepada yang senang-senang saja dulu ah. Okey, bahagian ini buka kamera. Ha, tekan yang ini buka kamera. Saya tak buka kamera sebab saya dah buka kamera dekat sini. Jadi dia tak boleh buka dua kamera serentak. Okey, tekan join now. Okey, bezanya saya masuk menggunakan uh, tak ada ID tadi. Maksudnya saya tak login mana-mana email ataupun tak, tak guna ID Delima dengan yang saya guna ID Delima saya, maka yang ini saya tak perlu tunggu mereka accept. automatik dia masuk. Yang ini di setting pada masa kita buka uh, create link untuk uh, buat meeting tersebut. Nanti saya akan tunjuk dengan cikgu bagaimana uh, kita nak create link ini. Ini advance sikit daripada tajuk yang seharusnya sampai pada pagi ini. Tapi tak apa, alang-alang kita dah masuk. Saya terangkan juga untuk uh, kemudian hari lah. Andai kata cikgu uh, nak buat link menggunakan Microsoft Team ini. Okey, sama. Interface sini sama. Cuma yang dekat sini dia ada beza sikit. Ah, ha, dia ada banyak sikit pada tadi. Okey. Meeting note sama je. yang ini, note ini dia letak dalam kalender sebenarnya. Okey, meeting info sama. Galeri tadi sama. Full screen sama. Ah, yang ini dia boleh masukkan efek sama macam Google Meet. Saya tak tunjuk. Dan satu yang extra dia, start recording. Ha. Dia sama macam Google Meet juga, dia boleh record. Tetapi pastikan cikgu masuk menggunakan ID Delima dan orang yang buat meeting itu juga menggunakan ID Delima, maka cikgu boleh tolong record sama macam Google Meet. andai kata seorang uh, create ID, uh, create link uh, jadi host. Seorang lagi dalam domain yang sama ataupun ID Delima yang sama, dia boleh tekan butang record juga. Okay. Tak ada beza, lah. cuma yang sini pun sama juga. Ha, sama macam tadi juga. Ha. Cuma dia bentuk dia ada beza sikit lah. Tapi konsep dia adalah sama. Okey, saya tak, tak, tak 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 detail yang ini. Saya nak tunjuk uh, sedikit bagaimana kita nak uh, create Microsoft Team link ini. Okey, saya left dulu yang ini ya. Uh. Saya left dulu. Okey, saya jemput Microsoft Team masuk dekat skrin ini. Okey, ini Microsoft. Okey. Kalau cikgu ada soalan, nanti kita akan buka Google Meet untuk cikgu tanya. Sekarang ini cikgu dengar dulu saya terangkan sedikit berkaitan dengan yang kita pagi ini. Nanti bila kita dah habis penerangan, baru kita buka soalan. Okay. Macam mana nak create link menggunakan Microsoft Teams? Tapi malangnya, sepatutnya di sini ada satu lagi fungsi kalender. Saya dah baca beberapa hari, hari-hari juga cari fungsi kalender ni macam mana nak keluar dekat sini, tak juga jumpa. Tapi saya jumpa satu uh, penyelesaian daripada seorang rakan guru kita juga. Dia kongsi dengan saya. Saya baca dari, daripada uh, apa nama tadi, kongsi daripada internet juga. Bagaimana kita nak dapatkan link untuk kita kongsi kepada peserta-peserta uh, meeting kita uh, sehari sebelum. Ini saya, saya, saya tak pernah cuba lah. Sekarang ini saya belum cuba cara ini. Cuma saya baru baca. Tapi boleh cikgu cuba nanti. Tapi nak start meet itu senang saja. Cikgu di belah atas ini, atas, ini tekan meet, cikgu create lah apa nama meeting yang cikgu nak buat. Ha. Yang ini baru cikgu letak apa nama meeting yang cikgu nak buat. Sebagai contoh saya letak bengkel. Okey, ini nama meeting kita. Lepas itu cikgu tekan butang join. Cikgu kena join dulu ah ha, untuk dapatkan uh, dapatkan link dia. Okey, bila dah ada paparan seperti ini, maksudnya cikgu dah berjaya menghasilkan link untuk meeting tersebut. Copy link ini, copy, copy lepas pangkah. Okey, cikgu pergi balik kepada paparan belakang tadi, yang ini saya minimize yang ini dulu. Ah cikgu tampal bawah ini. Cikgu paste. Ah bila cikgu masuk nanti buka balik Microsoft Team ini link ini cikgu boleh buka semula ah ha, link ini yang cikgu perlu kongsikan kepada peserta peserta bengkel yang lain kalau kita lihat dekat sini link ini dia agak panjang sikit berbanding dengan Google Meet ha, sebab itu kalau kita lihat meeting menggunakan Microsoft Team ini mereka lebih suka tukar link ini kepada short link mereka guna link daripada ggi.gg .gg tu baru boleh jadi pendek ha, tapi tak apa hari ini saya tak tunjuk yang itu Cuma saya nak terang dengan cikgu bagaimana kita nak join iaitu yang penting pada pagi ini. Tapi yang ini extra cikgu uh, saya kongsi dengan cikgu bagaimana kita nak apa nama tadi? Kita nak create link ini untuk kita jadikan meeting kita ataupun kita boleh kongsi link ini kepada peserta-peserta uh, meeting yang kita dah rancang. Okay. Seterusnya saya nak kongsi lagi berkaitan dengan Google uh, Microsoft Team ini eh. Oh, nampaknya itu saja berkaitan dengan Microsoft Team. Tak apa cikgu, nanti cikgu tanya soalan. seterusnya saya pergi kepada tajuk yang seterusnya berkaitan dengan Google Google Meet. Okey, untuk Google Meet, Google Meet saya akan create satu link dulu untuk tunjuk tunjuk dengan cikgu bagaimana kita nak extend extra link dan bagaimana kita nak guna fungsi host yang terdapat dalam Google Meet bagi gua saya create dulu Okey Saya mulakan satu gimmick yang baru Okey ini yang saya dah letak dalam kalender Okey yang ini saya buat serta-merta, maksudnya instant. Jadi new meeting. Oh. Saya tutup yang ni, saya tak pakai yang ni. Tiba-tiba. Cepat juga. Cut. Eh, kenapa pula lekat? Saya sekali lagi lah. Uh, mandangkan dia lekat, saya buka sekali lagi. Uh. Okay, saya mula lagi. Sekejap cikgu Hai kenapa lah ni? mungkin saya overload ni. Sekejap ah. Ha? Sekejap cikgu saya padam sikit.

Saya harap kali ni jadi. Eh, tak, tak boleh jugalah, jago. Saya kena pindah skrin sekejap, jago. Okey. Uh, mandangkan skrin dekat sana lekat, jadi saya pindah skrin sebelah sini. Okey, sekarang saya tunjuk dengan cikgu bagaimana kita nak extend link tersebut. Saya buka Meet baru ni. Okey, saya dah ada link yang pertama tadi. Sebab link yang pertama tadi saya dah berkongsi dengan cikgu Syam itu link pertama saya. Sekarang saya buka link yang kedua. Saya guna instant saja. Okey, ini adalah link yang kedua. Okey, saya zoom sikit untuk lihat link yang kedua. Ini link kedua dan yang ini link pertama. Pertama dan link link kedua. Okey. Link pertama tadi kita dah present. Link kedua ini kita tak present lagi. Cuma kita nak uh, kongsikan kedua-dua link ini untuk berkongsi skrin kepada peserta-peserta khusus yang lain. Okey, untuk berkongsi link ini, pertama sekali apa perlu yang kita buat adalah kita ada dua link. Link pertama ini tengah aktif. Saya tengah kongsikan skrin saya bersama dengan Cikgu Syam. Jadi, yang ini skrin aktif saya dan uh, kalau Cikgu lihat di sini interface untuk Google Meet ni dia agak baru sekitar sebab uh, yang baru ni semua akan dapat upgrade uh, kalau tak silap saya se sebelum 10 hari bulan. Semua kita akan dapat interface yang uh, yang cantik yang baru ini. Okey, ini link kedua. Link kedua ini adalah untuk menambah link pertama ni. Yang ini hanya muat 100. Jadi link kedua ni kita tambah lagi 100. Bagaimana kita nak masukkan uh, apa nama tadi? Uh, kita punya link dapat paparan yang pertama ni. Dia sebenarnya senang saja, cikgu. Soalan ni selalu saya ditanya bagaimana nak buat. Jadi yang pertama sekali, cikgu kena tekan present screen ini, present now ini. Tapi nombor satu pilihan cikgu bukan satu, bukan yang di atas, bukan yang ini dan uh, tab ini adalah pilihan cikgu. Kenapa tab? Sebab kita nak kongsi skrin pertama tadi, dekat skrin pertama itu ada suara daripada meeting tersebut kita nak kongsi dalam meet yang kedua. Jadi kita kena pilih meet yang pertama. Yang ini ujung dia MEI ini saya pergi, saya pergi kepada salah tekan. Okey, pergi sekejap dulu ah. Saya pergi balik salahkan tadi. Okey, link pertama tadi bermula daripada MEI. Jadi saya akan share pada link pertama ini dan yang ini pastikan cikgu tekan share audio. Pastikan cikgu tekan share audio. Kalau cikgu tak tekan share audio ini maka cikgu tak dapat dengar bunyi daripada ataupun sound daripada Google Meet pertama ini. Jadi, cikgu tekan, pilih link pertama dan cikgu tekan butang share. Bila cikgu dah share pada paparan pertama ini, paparan yang biru ini, yang bergaris biru ini, kalau cikgu lihat dekat sini, yang garis biru ini, yang ini akan kelihatan pada paparan kedua. Tapi kedua ini dia nampak macam ini sebab kalau cikgu masuk, dia akan nampak sama seperti macam ini juga. Tapi yang ini paparan saya yang uh, ada seorang diri dekat sini lah. Jadi, ini paparan yang kedua. Ha, ini overload sebab saya mungkin terlebih. Saya buka banyak sekarang ini. Jadi, sebab itu mungkin paparan yang pertama tadi tak nampak. Okay. Jadi, ini adalah paparan link kedua. Ha, link kedua ini tadi untuk kita kongsikan. Maksudnya, sekarang ini satu meeting ini, ini meeting pertama. Ini link kedua. Bila kita dah kongsikan dua meeting ini, maksudnya dua-dua link ini boleh masuk. Cuma dia ada kekurangan dia, cikgu. Kekurangan dia yang pertama. Bila cikgu buat dua macam ini, tapi semua orang boleh dengar. Apa yang ditanya dalam meeting pertama, semua orang boleh dengar pada meeting kedua. Cuma meeting kedua ini, peserta pada meeting kedua ini tak boleh dengar, eh, tak boleh bertanya soalan kepada meeting pertama ni. Ha itu kekurangan dia. Kecuali saya buka mic dekat sini, yang pertama ni uh, dia dengar. Buka mic dua-dua lah. Maksudnya saya boleh buka dua-dua mic, cuma saya saja boleh dengar dua-dua sebab saya yang jaga link. Orang lain hanya boleh, contohnya yang berada link nombor dua, dia boleh dengar semua pertanyaan daripada link nombor satu, cuma link kedua ni tak boleh tanya link pertama. Link pertama ini tak boleh tanya link kedua. Ha, itu kelemahan dia. Tapi sekadar kita mendengar sahaja, dia tak jadi masalah cikgu cikgu boleh uh, boleh guna lagi sekadar untuk mereka sekadar mendengar apa yang diterang pada meeting pertama ini adakah penerangan saya terlalu laju cikgu? mohon cikgu komen dekat youtube ah kalau terlalu laju uh, saya harap cikgu faham penerangan saya ni, sebab soalan ini selalu saya jawab uh, dengan rakan-rakan yang lain, bagaimana kita nak kongsi link, dan saya juga cadangkan dengan cikgu lah, andai kata lah Ah ha, ini satu kelas ini buat uh, kelas yang sama tahun 3. Ah ha, jadi cikgu kongsilah kelas tahun 3 dengan tahun 3. Hari ni cikgu mengajar semua tahun 3. Cikgu jaga link sendiri. Ah ha, cikgu tu jaga link sendiri ada dua link. Ah ha, maksudnya buat macam ini. Jadi dia ah uh, cikgu pertama tadi, cikgu yang mengajar guna link 1, cikgu yang ikut cikgu tu mengajar guna link 2. otomatik kita uh, akan dapat ah uh, berkongsi tapi Ting kedua itu, murid-murid dia tak boleh tanya cikgu link pertama. Ha, konsep dia masih sama macam kita bengkel tadi juga. Okey, ini berkaitan dengan uh, apa nama tadi, berkaitan dengan uh, second link. Saya harap uh, kalau ada soalan, nanti uh, cikgu masuk dalam Google Meet, cikgu tanya soalan. Ha, sekarang saya pergi pula kepada fungsi host. Okay, saya cuba pindah balik skrin saya kepada yang pertama. Saya harap saya dapat pindah. Host, pindah muka sini. Okey, ini link yang saya buat yang kedua tadi. Fungsi host. Apa sebenarnya fungsi host ini? Ramai yang tak tahu sebab uh, kalau tahun lepas tidak ada fungsi host. Uh, pada masa itu saya ingat lagi bagaimana kita mula-mula kelas terutamanya di Sari K lah. Dah sama-sama uh, berjinak-jinak dengan Google Meet pada tahun lepas. Bila buka kelas saja seorang je masuk, dia keluar present screen dia. Lepas tu kacau. Lepas tu tunggu lagi kena dia uh, off screen dia baru kita teruskan kelas kita. Tapi, uh, pada tahun ini nampaknya Google begitu agresif lagi uh, upgrade dia punya Google Meet ini. Dan fungsi dia agak menarik sikit daripada tahun sebelum-sebelum ini. Okey, kalau cikgu lihat sekarang ini, interface yang cikgu lihat sekarang ini adalah interface uh, yang terbaru. Ini yang paling baru sekarang ini. Ada lagi Google Meet yang tak tukar macam ni, cikgu sabar saja. Saya pun tunggu hari itu 2-3 hari tak je tukar-tukar. Yang cikgu Loh punya uh, dah lama tukar. Uh, Jele sepulak tengok interface yang cantik ini. Okey. Apa yang saya nak kongsi dengan cikgu adalah fungsi host. Dekat mana fungsi host tu cikgu? Okey, pertama cikgu pergi dekat sini. Ini salah satu cara ah, cikgu boleh pergi pada bahagian setting. Okey, setting. Ha, kalau cikgu yang buat link, cikgu yang create link itu, cikgu akan ada paparan host control. Okey, ini satu cara cikgu masuk. Satu, satu tempat cikgu masuk. Okey, seterusnya saya tunjuk satu lagi tempat. Dia ada sebelah sini. Oh, bukan. Dia hujung ini cikgu. Klik sini, Post Control. Ha. Ini dua tempat cikgu masuk. Dekat sini, tik-tik-tik-tik. Ha. Yang ini cikgu fokus ah. Ha. Ini saya tanya juga dalam soalan-soalan kuis soalan nanti. Okay. Bila cikgu klik dekat sini, saya tunjuk sekali lagi, saya ulang. Klik dekat sini. Lepas itu, cikgu nak tengok fungsi keseluruhan dia. Yang ini pun cikgu dah boleh baca tapi dia tak detail. Bila cikgu klik dekat sini, dia keluar paparan yang ini. Cikgu fokus betul-betul lah. -betul, ha. Saya terang yang ini yang ini ada mengelirukan sikit fungsi host ini Okey. bila saya turn off turn off maksudnya uh, selagi saya tak masuk dalam google meet tersebut saya yang buat link tersebut saya tak masuk lagi dalam google meet maka orang lain tak boleh join orang lain tak boleh masuk walaupun saya menggunakan ID MOE siapa-siapa saja tak boleh masuk sebab saya belum masuk lagi sebab saya host saya tak masuk lagi orang lain pasal tunggu juga saya masuk baru mereka boleh masuk dan seterusnya uh, only people invited by host uh, can join without asking. Ah ha, maksud yang kedua ni cikgu, cikgu dah add ID dia dalam kalender uh, tu masa cikgu create link itu untuk schedule itu, cikgu dah add link dia uh, untuk cikgu jemput dia masuk dalam meeting ini. Ini masuk fungsi yang kedua ni. Ah yang ketiga, everyone uh, must join as to join. Ah ha, yang ini ini penting cikgu. Bila saya tekan butang ini jadi off seperti ini. Siapa-siapa yang nak join meet ini, dia kena saya approve dulu. Kalau saya tak approve, tak boleh masuk. Walaupun cikgu guna ID delima, saya create ID, de, guna ID delima, cikgu pun tak boleh masuk sebab saya dah off fungsi ini. Ini fungsi yang agak menarik juga lah cikgu kalau cikgu nak privacy meeting cikgu. Seterusnya, people can't join animusly ni. Uh, sebab sebelum ini saya pernah lihat juga ada yang join Google Meet itu menggunakan ID Yahoo. Dia jadi anon. Uh, yang itu pengalamanlah cikgu tapi saya tak berapa pasti uh, tak pernah cuba juga menggunakan ID Yahoo. Ada yang berjaya kata dia. Uh, tapi dia tak keluar nama, dia jadi ni. Nimbus ni. Okey, yang ini tak ada penting sangat. Dan satu lagi cikgu, bila bila cikgu uh, dalam uh, mod uh, host ini Uh, masa cikgu nak left nanti, dia akan tanya, adakah cikgu nak hentikan semua peserta-peserta itu daripada meeting ataupun cikgu tinggalkan mereka masih bermeeting? Uh, ini adalah salah satu fungsi host yang barulah cikgu. Uh, sebelum ini tak ada fungsi itu. Okey, seterusnya, yang bahagian bawah ini. Bila saya tekan yang ini off, uh, maksudnya tak ada siapa-siapa boleh present screen. Uh, dulu kan mula-mula dulu kita main dengan Google Meet. Uh, kalau rasa nak pizen dia tekan pizen saja sengaja nak kacau, dia lekan pizen saja ataupun murid nak tekan dia tekan saja. yang ini dia dah ada fungsi ni cikgu. Cikgu boleh off kan ini jadi murid cikgu langsung tak boleh pizen. Ah maksud dia dia tak boleh tunjuk skrin dia bila cikgu tekan yang ini. Ataupun cikgu lihat murid masa cikgu mengajar macam-macam mereka buat. dia tak fokus jadi dia chatting perkara lain, cikgu tekan off juga. Bila cikgu tekan off uh... Okey, bila cikgu tekan off, bila cikgu tekan off, maksudnya semua peserta itu tak boleh hantar mesej. Maksudnya, mereka tak boleh guna ruangan chat tersebut. Jadi, bila ruangan chat itu tak boleh guna, maka mereka hanya dengar cikgu bercakap dan boleh buka mic sahaja. Ha, itu sahaja fungsi yang ini. Ini kalau cikgu off, tapi biasanya kita tak kacau yang ini, kita on, kita on. Ha, bila dah on macam ini, maksudnya siapa-siapa dalam meeting itu, Cikgu boleh uh, present uh, desktop, uh, present screen cikgu. Dan cikgu boleh send mesej bila dia dah buka dua ni. Kalau ditutup, baru tak boleh. Tapi dan satu lagi cikgu kena ingat juga. ah, Yang ini tadi, berkaitan dengan ID delima tadi. Bila dia off ini, maksudnya cikgu guna ID delima, cikgu tak boleh masuk. Sedangkan saya guna ID delima create uh, link tersebut. Uh, ini cikgu kena highlight yang ini. Okay, bila saya buka kesemuanya, dia jadi normal. Maksudnya jangan cikgu oh, ini tutup ni tutup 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 ada jadi tak normal lah. Maksudnya yang ini cikgu buka semua Google Meet cikgu jadi seperti biasa di mana kalau cikgu dah buka yang ini setting cikgu siapa-siapa saja menggunakan ID Delima boleh masuk. Ha. Siapa yang bukan guna ID Delima kena tunggu cikgu admitkan dulu baru boleh masuk. Okey, untuk lihat fungsi ni nanti cikgu kalau kita sempat saya akan buka satu link untuk cikgu untuk cikgu cuba fungsi-fungsi ini dan cikgu sebenarnya boleh cuba sendirilah kalau cikgu guna uh, guna komputer sekarang ini kalau cikgu tak guna telefon, cikgu boleh buka new tab, cikgu boleh create meet cikgu dan boleh cuba yang ini okay. ini berkaitan dengan host dan yang tadi saya berkongsi screen, screen pun sudah bagaimana kita nak extend link sudah dan satu lagi uh, saya rasa uh, terakhir sebelum cikgu tanya soalan uh, berapa minit dah masa saya? ah uh, okey kita ada 10 tadi kita mula 9.5 okey siap saya tunjuk dulu dengan cikgu satu fungsi yang menarik ni okey uh. sorry sorry ada gangguan sikit mungkin uh, <laughs> komputer terlalu banyak saya buka jadi dia jadi lambat sikit cikgu Okey. apa yang saya nak kongsikan dengan cikgu tadi uh, yang tadi saya dah kongsi berkaitan dengan uh, bagaimana kita nak extend link nanti cikgu tanya kalau tak boleh kalau cikgu tak jelas penerangan saya cikgu tanya dalam google meet nanti uh, sekarang saya nak tunjuk satu fungsi yang agak menarik dalam google meet ni tadi Okey, iaitu fungsi uh, auto admit auto, apa sebenarnya auto admit ini? Okey, untuk dapatkan auto emit itu, cikgu pergi dulu kepada web store. Ha, kalau cikgu tak ada paparan seperti ini, cikgu type dekat sini, web store. Cikgu type dekat browser ni. Hai, datang lagi ni. Web store. Web app. Kita saja. Ni Chrome web store. Okay, ini satu add-on yang agak menarik lah cikgu kalau cikgu nak guna dalam Google Meet ini. Anda kata cikgu buat meeting menggunakan dua link ni tadi. Cikgu letih lah nak klik kanan, klik kiri tap apa yang masuk dalam Meet. Jadi yang ini cikgu loh yang ajar saya. nanti dia kongsi dengan saya. Saya kongsi dengan cikgu juga supaya cikgu dapat manfaat yang bersama lah. Okay, nama dia Auto AU Auto. AU Auto. So, Admit admit. Okey, ha, ini cikgu. Auto admit for Google Meet. Ah, ha, bila cikgu klik dekat sini, double klik dan sini cikgu tekan install. Ah, ha, bila cikgu tekan install, sebab saya dah install, dia keluar perkataan remove from Chrome. Tapi bila cikgu nak nak guna, cikgu nak masuk dalam Chrome cikgu, cikgu tekan install dekat sini. Tekan install, maka inilah bentuk dia. Ha, dia akan keluar macam ini. Bila cikgu guna dalam Google Meet, Google Meet saya guna. Saya guna Meet barulah. Okey, macam mana fungsi uh, auto ni tadi? Bila cikgu dah buka dua link, uh, maksud dia link pertama tu cikgu tak lihat sangat, cikgu nak uh, fokus pada link pertama saja. Jadi cikgu tekan auto admit. Bila cikgu turn on, turn on saja fungsi ini. Siapa-siapa yang request untuk cikgu join pada meeting ini, automatik dia terus admit. Cikgu tak payah tekan satu-satu jumpa seorang, admit lagi. Jumpa seorang, admit lagi. Jumpa uh, seorang, admit lagi. itu fungsi auto admit. Cikgu boleh cuba. Uh, saya sebut dan cikgu boleh ulang balik video untuk cikgu lihat auto-admit ikon dia, jari dengan butang warna merah ini, ini fungsi auto-admit ok uh, saya sudah spend oh, hampir satu jam juga cikgu, saya tak berasa terima kasih kalau tak ada soalan lagi